imut lo. Agak tinggal. Paling imut. Mbak, nah, so perempuan. The dead. The one. Tapi ada. Ger. Ger. Apa yang kau bilang? The beginning of the end. Buat mangga. Macam dua mangga. Ya mangga kan? Ya mangga kan? Lanjut mangga ini. Yang kau apa yang wakit dulu? Memang kalian dong. The beginning after the end. Ini of the end. The beginning after the end. Lepas habis. Apa tuh yang? Mangga gak ada mangga loh. Ya mangga yang raja mati udah hidup balik tuh. Mati hidup balik. Mati hidup balik. Raja kan? Ya ada raja. Buat dia jadi budak-budak. Ya. Jadi budak-budak dia. Ada aku baca sikit. Doi, saya baca sampai habis. Tapi yang paling baru adalah yang dia dekat dunia atas langit tuh. Oh. Where's the key, man? Where's the key ya? Ya. Atas meja. Niwang. Mana? Mana? Rekia. Ya, niwang. Sudah saya mau bentuk. Mau kalah. Oke. Kita YOLO. Oh. Kenapa? Nah. YOLO. Aku yang tinggal. Oh, kita ada tengkorak. Bangke. YOLO. Shit. Mau tebas. Trisam. Oh, shit. Oh, tidak orang kotak kan itu warna orang betul, wah. Ini ada apa, wala? Apa nih? Laptop. Monitor. Lenovo. Woi, seperti itu. Trisam 2. Woi, boleh bawa, bos. Apa? Rumpesin tu. Tenek ba. Okay. Jom pergi rumpesin tu. Itu selangkar-langkar. Oh. Keluar. Habis. Mission tu. Sini kamu. Sini kamu sendiri. Terbawa kat Indonesia. Terbawa. Benar boy. Tunggu. Membawa katil ya. Jadi sudah FBI. Kita bawa waktu katil keluar. Tunggu. Aisyah bawa keluar katil dulu. Oh, sana. Woi. Terak. Woi. Hei. Buka. Mana pintu katil? Aisyah kena buang. Cepat. Buka. Oh iya, diborong bos katil ni, diborong katil. Oh, cina yang ada, diborong katil. Shit, cepat ujung wah. Oh darah aja, tengok pada darah, tengok katil wah. Katil ke sini baru wak. Woi. Gua batu gua katil wak. Oh di sini serasa. Sampai sini sudah. Lima slow, masih kita lalu itu pati. Hello? Wow. Rajin lagi. Sabar kau. Sabar katil. Katil on the way masuk.
Ya. Yeah. Kanan kiri. Bapak cek kita. Kanan kiri. Kanan kiri. Kanan kiri. Bah. Bisa scare kanan kiri jer. Oke. Jom jom jom. Saya ikut es. Sama katil. Oh, ada bom sini. Gas lampu. Aja deh. Jer. Oh shit. Oh shit. Ada apa? Ada api jauh sini. Oh, some good things. Apa nih? Bajam. Caution. Friends forever. Let's play Home Sweet Tom. I never sleep. Yeah. But aku sama kawan katil. Nah, ada boycott nih. Ada pintu sini. Oh, simpan kali. Simpan macis dulu. Tidak nampak gila. Oh, tolong mana? Oh, mau ada kunci. Mungkin. Oh, mau cari sampingnya tuh. Guys, cari macam gunting. Gunting apa apa? Tapi kau sendiri gempa ga? Kena si fakta itu masuk tu betul pintu. Cari gunting. Sabar, aku tu akan tilik dulu. Masih keluar lah. Paking tepi lah, paking tepi, paking tepi. Jom, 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 jom. Eh, jom kita dorang. Oh, dan cari macam gunting atau something. Don't fear me. Untuk cut the tape. Oh, ada itu. Oh shit. Tunggu, tunggu. Tunggu, tunggu, tunggu. Tunggu kami. Tunggu, aku mau cut itu masuk dalam. Boleh gak? Boleh gak masuk dalam itu? Oh shit. Oh no, katil lah, wajib. Boleh katil masuk lah. Kalau lima tetap masuk lah. Boleh. Tapi macam mana boleh, ada pump lah gitu. Boleh. Boleh. Paking, paking. Paking lo. Wow. Gua aja masuk. Wow, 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 wow. Apa nih? Macam ada beton. Oh shit, yang gelap ujung sana. Gimana kok? Gerepal lu. Ini yang cuman beton ini. Oh shit, beton. Gak lah, ya, bagus. Ini batu, light stick, glow stick, glow stick. Oh stick, oh. Iya ba. Woi, macam ada kawan baru yang di meja. Oh, boleh kan? Hai. Sewa. Alah. Nanti dilupakan. Oh, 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 shit, fuck you. Dari mana pun. Mana ada apa-apa dia? Itulah. Dada lo bangun. Ada kunci biar. Eh, jom. Ambil aja. Oh, satu orang dah dapat. Satu orang dah dapat. Oh shit. Jom. Coba geo. Kita tutup om itu. Maju ke sana. Sini, sini, sini. Gelap ni apa? Ki. Hey, okay, dapat sah. Hey. Hey. Wow. Oh, 12 pagi. Seterang, seterang. Ada nota lagi. Above. Janai. Janai. Macam mana nota? Macam mana? Above us ada fortune. Mana ada? Sense of fortune, bah. Ya, bah. Okay, okay. I trust kamu. Aku cek kamu. Selamat lo buka pintu jadilah. Atau pintu. Saya buka sah. Saya setengah sah. Boom. Okay. Oh, gaduh, gaduh. Okay. Oh fuck me in the ass. Touch me the pussy. Oh fuck me. Lampu, lampu. Tekan jadi oh fuck. Jangan mati. Eh, ada pintu-pintu nih. Mana buka pintu nih? Ini lah pintu. Ah, oh fuck me. Oh shit. Oh shit. Oh ye? Yeah. Nah, nak ada apa? Di atas lagi. Eh, mata dia mengikut terus. Mas Venom. Eh, nasi ice. Di belakang. Masih di dalam sini. Oh, kita macam mana tu nak ni? Oh, ni ada bangun.
Eh, gimana? Berapa dia? Sini kau. Pintu. Jangan tangan kau. Mata dia gerak tuh. Apa-apa. Oh shit. Pintu. Oh, nak tutup. Itu Shay. Oh, Shay. Okay, jom. Di belakang tengkorak ni ada jalan. Nih. Oh. Weh, belum masuk lubang tiba nih. Bukan nama ke? Aduh. Weh, gelap ya. Oh, shit. Bah. Sampai katil kah? Shit. Kau ada pintu. Kau ada jam sekian. Kondur sawal-awal nih. Benar saja. Shit. Ada dia. Apa tu gambar? Ya. Tidin, tin. Collecting wins. Ada kunci ni. Ni apa tu? Ada kunci. Aki tu mana? Jangan kembali. Oh, dia cuma seterong satu ya lah. Lockpick saya dapat buat kunci. Jom. Jom lah. Those who are broken have yet to live. Have yet to live. Kai. Sudah. Ah shit. Oh. Aduh, itu pintu tutup balik. I know they have seen the basement. Basai man. Oh shit. Hey. Jangan jatuh. Did anyone else? Amaran. Pisau jom, penyapu jom. Ada minus. Binet as didit. Pas. Dah tahu. Empat bah, takut ke? Eh, kursi. Awal lah. Ada yang dibawa. Alah. Kenapa ini? Kaca pecah. Ada tulisan. No forgiveness. Atlas, they trust you. They trust. Trust ya. Oh, terus ya. Sekarang ya. Oh shit. Anjir. Tengkorak biasa ya, digantung. Ay, itu pun lu takut ke tengkorak. Lemah lah. Shit, ay. Anak, lu takut ke? Lemah lah. Mana apa? Aku guys takut si Jer ya. Oi, TV pecah pun mau takut ke? Laptop pun mau rusak kah? He... Sixes revenge. Cibat percuma, aku ambil. Oi, kalau saya sih ambil lah. Ini katil besi, bos ada sini. Eh, sini kamu. Hey. Apa, ada apa ujung sini? Eh. Kotek lah. Apa nih? Eh, pintu dia boleh buka. Kamu oh, bahasin saja. Ada apa-apa sini? Ada apa? Ada perempuan ujung sana? Jadi macam ada kota entah. Ah, jom. Bah, buka aja pintu. Bukan perempuan tu baju. Baju. Oh, baju bergantung ke tu? Kain bergantung. Gimme. Oh, wow. Fuck me. Mana? Ada apa? Help. Ada help di sini. Tenda dan nota. Oi oi. The boy. Hey. Di depan tu buka tak? Itu aja belum cek lagi.
Kunci. Woi, rekaman baru. Atas tidak boleh gak? Boleh. Oh, dia mana? Tunggu aku. I see you. Wow. Shit. I see he. Easy. Oh. Dalam. Oh fuck. Friends forever. Kitaan kawan kan. Oh, I don't know, man. Seems kind of sus to me. What the shit? Singer mal tolak apa dia kata? Apa gitu? Oh. Hai. Oh. Jangan. Don't go down. Let's go. Ada not. Apa not terus? Demon like the night. Demon like the night. Ada apa bos ini? Ada bos sini apa tuh? Kotak pintu. Oh. Eh jomlah. Gak cer. Banyak banjir. Iya, dorong kotak pintu tadi. Jer, yang depan. Trom aja aku tarik ping depan. Saya Anwar Ibrahim. Perdana Menteri ke satu. Halo. Oh, ya ramai. Apa apa. Oh, wow. Oh, shit. Oh. Siapa yang baca? Ada kunci. Apa kan kunci ni? Siapa yang baca? Kawan baru jo, kemayan berdiri, kawan. Icana ni mau teruskan kata tapi buka kunci yang tadi itu. Wih, tengkorak jauh. Hilang. Oh. Kamu buka? Tengkorak romblok sini. Oh. Bawa buka. Apa ni? Buka tu ko. Do not make noise, they will hear you. Oh, hold the key, astaga, dia masuk. Ayo kerja ya. Okay. Okay, sudah. Okay. Ini mengejar ya kan? Shit, depan aku buka pintu, saya buka. Demi buka apa lagi? Ya, ada Robux. Robux. Oh. Sangka ada Robux. Robux. Bajong. Jangan proceed. Tadi itu ada satu kunci, pintu berkunci itu belum buka lagi. Ada tadi suruh kita masuk ke dalam lubang. Oh ini? Ini ada satu. Crowbar ini. Ini crowbar. Woi, bagi ada di depan. Kunci itu dia. Mana dia? Oh, itu sana ada benda. Oh, buka ini. Buka ini. Crowbar. Aish. Sini. Ini crowbar. Ada bayang-bayang baru di sana tadi. Sama. Ada. Dia apa jump scare kan enemy betul lo? Jump scare. Help. Cek sawan. Oh. Ada apa sini? Ada Swiss. Sama ada orang-orang boleh kena elektrik. Ini tempat seks. Kita ada apa-apa pun. Betul lah itu jump scare. Macam-macam betul lah di ujung sana tuh.
jump scare sih. Ini ada berdarah. Apa nih? Trails lead you to the ontal mystery. He will see you, he will find you, he will fuck you. I don't know what you are. I will find you and I will kill you. I will have sex with you. Vesa. Roma. Kok jadi depan? Ya. Saya kira oh yo, tangga. Ih, besarnya tangga ya. He shall not pass. Shall gandal. Ngamak kayak kita mau dengan semua. Oke, pengen ini. Nah, coba makin tinggi deh. Infinite, yo. Wow, apa tuh? Pintu-pintu. Mijer. Saya pikir lori. Lori. Api ya tuh? Api ya. Ya. Ada yang menangis. Wow. Cukup jadi api dah. Yeah, I'm burning. Wait, Baker. Bakar lah orang. Tak, teh tu bakar. Enak. Dramatik ya, betul. Dramatik. Si dari. Abis. Sempat batas tuntur. Agama. Wah, chapter 1 ini complete. Fuck. Yeah.